Tarkov boleh dikaitkan dengan dua perkataan, iaitu sila meninggal. Okay, ini okay. Tak apa. Orang! Oh, dia dah keluar. Member dah keluar. So. Style. Itu dia. Ada rooster. Boleh ambil tak? Tak boleh. Tapi kiss pun mahal ke? Oh, anda dapat key factory. Rooster paling mahal. Mana agak dah pasal power bank. Mana hantar? Dalam office. Ada orang. Kat mana? Bawah ni dengar. Yap, dia dekat. Betul-betul dekat. Kalau kat luar ni, anda boleh main bomb. Mati. Ada lagi seorang. What? Oh, anak mati.